...is a Mari Podcast. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Hafiz dan kita bersama sekali lagi dalam satu sesi uh, podcast bosan. Uh, sesi ini merupakan sebahagian daripada uh, network uh, podcast Mari iaitu Pelagi Nui Mari. Uh, dan seperti biasa hari ini, uh, walaupun kita di bulan Ramadan yang mulia ini, ada tetamu istimewa sudi datang bersembang dengan saya uh, pada sesi kali ini iaitu... Ah uh, Shukri Muhammad, uh, beliau merupakan uh, penyelia program uh, bagi Kids Tech Center. Terima kasih uh, Shukri kerana sudi bersama kami. Ah uh, nak tanyalah mula um, macam mana apa-apa uh, sebenarnya Kids Tech Center dan apa uh, bila penubuhan dia. Okey ah uh, okay. Assalamualaikum selamat petang. Okay, terima kasih sudi menjemput saya untuk datang petang ni sempena Ramadan ni okay bila bercerita dengan Kit Tech Center ni actually kita bermula kita tubuhkan Tech Center ni pada 2019 dan permulaan dia program yang ada dalam kita center tu kita mula dekat pejabat Dreamage sendirilah hmm. yang mana Kit Tech Center ni dia berpayungkan daripada pejabat apa daripada syarikat Dreamage Negeri Merah. Hmm. Yang mana pada waktu tu kita punya pengasas ataupun founder Datuk Karel Adrianan dia ada ideas and inspirasi dia adalah untuk bagi pendidikan dalam bidang robotics dan coding ni kepada kanak-kanak yang bermula kalau boleh pada umur 5 tahun. Hmm. Eh mana kita sebenarnya kat JM ni kita dah ada kita punya education center pada kanak-kanak apa pelajar daripada SPM, daripada sekolah menengah apa sekolah college, hmm. polytechnic, universiti. Cuma bila kita tengok why not kita start from the lower pada rendah betul, betul. pada umur tahun sampai ke sebab bila tengok dekat negara Jepun Even though dekat Jepun pun dia start hantar dia punya anak-anak pergi belajar berkenaan dengan robotik ni after school daripada 5 tahun 6 tahun ke atas lah so after school maksudnya lepas pada sekolah education biasa pagi dia start apa semua dia macam co-curriculum yes correct lepas tu dia hantar pergi satu center dia akan ajar anak-anak ni macam nak program uh, programming buat coding semua daripada 5 tahun tapi cumanya dekat Malaysia ni iaitu tu kita buat 2016 2017 2017 kita adalah kita tak start berlima tahun kita start bila enam tahun Okey. bila start enam tahun dia bergantung pada kanak-kanak sendiri betul ada yelah, ada yang setengah tu enam tahun dah boleh buat main komputer ha. dah. ada setengah tu masih lagi tak boleh fokus walaupun kita bagi task pun dia tak boleh fokus tapi kadang-kadang minat juga Ah ha, kan? yes kadang-kadang ada minat dan waktu tu kita start 2000 betul-betul full buat program 2017 kita ambil ada ambil 6 tahun sampailah ke 14 tahun, 15 tahun dan uh, kebanyakan program buat di ITEC, ITEC Tower di pejabat hmm. di Mesra kita buat uh, every weekend so okay. pelajar akan datang every weekend so continue kita ada starting to that 2017 2018 so bila kita dah start 2017 tu kita dah ada student yang dah dah dah, bela dah belajar ke lebih kurang setahun so kita ada hantar juga pelajar tu pergi ke Jepun oh lanjutan hantar, lah. lah. lanjutan pergi ke Jepun maknanya adalah untuk sebab kita dapat jemputan daripada uh, Japan sebab mereka modul yang kita bawa di kita center hmm. adalah modul yang kita convert daripada Japan. Oh. So bila modul kita ajar di pelajar di Malaysia, uh -huh. so the modul kita akan bawa kita pelajar untuk compete dekat Japan. So dia ada tournament dekat Japan. Okey. So okay. bawa ke sana uh, first year kita hantar 2018 kita dapat 3 lah. And, It's very good. Uh, so after that, kita kata okay tak apa no problem. So kita hantar lagi 2019, every year. Kita dapat nomor oh, satu. During that time, kita compete dengan Japan, Taiwan, China, India, uh, Vietnam. So kita dapat nombor satu quite good lah. So, Di kategori umur. Kategori umur daripada 12 ke bawah lah. So dekat sana pun sama level. So dia, ada, uh, dia punya competition. The same module, the same thing yang kita program semua. So kita tengok sini maksudnya... Uh, pelajar kat malaysia ni kanak-kanak malaysia ni sebenarnya mampu boleh lah. mampu buat nak bersaing tu boleh even kata tengok pun banyak juga orang malaysia pelajar malaysia yang pergi keluar compete semua menang kan so okay. kat situ kata okay so kita expand bila kita tengok dekat the demand dekat situ waktu tu kita dapat kita pergi kepada sekolah-sekolah uh, kita dapat lebih kurang dalam uh, 3000 penyertaan dekat hmm. semua sekolah sepanjang tahun kita buat program lebih kurang dalam 100 program kita buat okey so dia punya demand tu ada dan uh, pendaftaran untuk join program tu makin bertambah Hmm. Daripada mula-mula 4 orang, 6 orang, 8 orang, 10, 12 dah pergi kau 20 orang dia biasalah nak, dia, lah, dia berebak. dah tak boleh lah nak uh. Ah. kita mesti dekat office tu. So that's why uh, kita kita uh, communicate hmm. bila kita punya partner. So partner kita dekat Japan uh, Zenkyo apa? Zenkyo Ken dengan Infinite Mind. So dia kata, "Oh, sini Why not kita expand kita buat center?" Hmm. So dia willing tu orang kata apa partner tu orang kata modus tak ada masalah semua. Hmm. So kita dia pun turun Malaysia pada 2019. 1 Disember 2019 kita lancarkan kit center. Dekat-dekat hmm. lah March 2020 pandemic. Yes. <laughs> <laughs> okay, tapi tak apa-apa. Apa. Yeah. Sebelum kita bercakap tentang hal tu, saya sebenarnya berminat uh, sebab saya sendiri pun ada anak. Ah yes. Uh, uh, anak saya baru masih masih sangat muda lagilah bawah 3 tahun. Tapi uh, saya ingat pengalaman saya sendiri a uh, 20 tahun lepas okay. saya belajar C++ okey okey dan dan saya belajar C++ tu pada umur 10 tahun okey dan memang take time a bit lah saya ingatlah betapa uh, kompleksnya perkara tu and, and betapa rumitnya untuk untuk belajar at that particular point in time of course 20 tahun kita cakap ni teknologi dah berubah betul uh, mungkin boleh cerita sedikit tentang apa bila kita cakap tentang belajar coding ni ataupun programming ni, apa sebenarnya uh, tool yang digunakan? Sebab saya pun familiar juga, Python hmm. dan sebagainya. Ap, uh, dalam modul yang ditawarkan Kids Tech Center ni, apa sebenarnya yang digunakan? Okay, kalau dekat Kids Tech Center, dia sebenarnya program dekat luar ni banyak. Yang biasa orang dengar, kata apa coding, satu uh, kosong coding. Ni. Cumanya de, uh, untuk Kids Tech kita pakai kita gunakan modul daripada Japan yang menggunakan C language. Hmm. yang kita belajar tadi C plus nah yang ni C language dia bawah sikit daripada okay. C plus maksudnya tapi kita tak tak kita takkan minta pelajar tu untuk coding ah. masukkan motor sekian-sekian ah. tak ada ah, so kita konsepkan dia adalah kita belajar ajar the basic at least dia ada critical thinking dan kena ada problem solving ah. maksudnya kita dia hanya drag and drop je okay. maksudnya dia ada function dia kena kita dia kena gerakkan robot motor kita robot yang boleh bergerak macam ah. kenderaan kereta dia ada dua motor So dia kena gerakkan motor kiri dan motor kanan kena gerak sama-sama okay. dengan speed yang sama dengan masa yang ditetapkan. Maksudnya kita bagi task okay. dari point A to point B to point B. Apa dia punya masa yang perlu di, uh, diperlukan untuk speed dia dan berapa jauh apa semua tu kita akan minta dia create dan kita bagi banyak task lah. sebab so ada level-level task. Mm -hmm. So bila dia drag and drop, so bila dia drag and drop akan ada ada kata dia yang kata number sedang letak. Ah. Pastu dia kena tahu efficiency motor dia sebab motor kiri dan kanan different battery punya power dia akan different sebab hmm. tu kalau motor uh, kita punya robot dia punya kata toughness dia adalah kenapa kadang-kadang bila dia gerak robot dia ke kejap kiri kejap kanan okay. ah uh, dia tak straight okay. ah uh, so dekat situ kita okay, why okay. why your robot is not straight so dia akan fikir oh kenapa tak straight oh mungkin power yang belah kanan ni tinggi daripada belah kiri uh. so dia akan fikir oh so i need to reduce dia kena selaraskan ah, uh. uh, selaraskan walaupun ah. Uh. dia kadang dia letak sini 50 sini 50 sebab so, sini kalau 50 50 lurus uh. tapi still kita tak lurus why uh. so dia akan fikir oh maybe the efficiency of the motor battery consumption ah uh, so that's yang kita akan create dia kata dia fikir fikir dan always think so every task yang kita bagi akan ada banyak halangan ataupun cabaran dia akan dah hadapi lah okay. so uh, at the back end sebenarnya program kita buat tu bila dia drag and drop sebenarnya dia punya back end dia tu adalah c language punya program yang mana kita akan tunjuk dekat dia bila dia dah complete maksudnya dia dah complete dekat dalam kita punya program pun kita ada logic thinking punya uh. Uh, task maksud guna while uh. if break Faham. semua tu so dekat situ pun dia dah okay kalau while kalau you lalu straight touch this uh, sensor apa kena buat hmm. so dekat situ tapi dia dia convert dia adalah kat belakang dia ada c language so yang tu hmm. yang sebenarnya bila kadang-kadang uh, parents dia tengok dia kata robot ni Lepas tu kalau macam nak nak tengok selalu orang tengok ada program coding Aa, macam dia dia, talk, dia, dia macam expectation dia <laughs> macam tu. Sebenarnya untuk sekolah rendah ataupun uh, primary uh, secondary tu kalau sekolah menengah tu mungkin dah tinggi sikit lah Aa. Biasanya sekolah menengah kita takkan tunjuk dia yang high. Kita nak bagi dia strong basis dulu. Ha. Bila dia dah basis dia strong, asas dia strong, kuat, so memang lepas tu dia dah boleh tahu dah saya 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 saya, saya, tengok, uh, saya tengok memang coding ni macam dianggap sebagai bahasa juga yes right? correct okay, so ha. kuasai bahasa nanti berbunga-bunga tu yes, nanti lah yes. right? ha. dia sebenarnya coding ni macam algoritm lah dia ha. proses kalau kita kata lah robot ni I nak, so you nak you jalan pergi sini sampai ujung sana tapi dekat sepanjang sana ada kena belok kiri belok kanan kena rotate kena apa semua so kita kena bagi arahan dia proses dia adalah jalan lurus masuk kiri masuk kanan masuk kiri tapi kita tak boleh tahu robot macam tu. So yeah. kita kena bagi robot coding maksudnya jalan depan 90 langkah. Wow. Ah. Atau masuk kiri you kena turn uh. 90 degrees. Ah so ada coding-coding dia yang kita kena masukkan. Hmm. So coding tu yang kita bila communicate dengan robot ataupun kita kena coding tu yang mana pelajar kena tahu macam mana nak letak coding tu dan dia kena fikir. Okey, kadang-kadang kita bagi task kita tak akan guide. Kita bagi task okey, sini sana ini adalah halangan dia. Hmm. So cuba fikirkan. Ah so dekat situ dia akan fikir sebab Zaman sekarang Mereka ni Amai pelajar pelajar kita ni Dia nak berfikir tu Dia kalau boleh Dia nak plug and play ah, ah, Dia kurang nak berfikir Dia nak disuap lah Yeah <laughs> So dekat kita Kita memang kita tekankan You kemas fikir So dia fikir sampai kadang-kadang Tak boleh Kita bagi tip sikit ah, Dia tak boleh Kita bagi tip sikit So at least Bila dia fikir Dia akan asah dia punya minda betul. So lagi banyak dia fikir Lagi orang kata apa lagi kreatif dan lagi kreatif segilah dia punya daya lah so that's why kita train kat sini lah. ok sebenarnya menarik kita akan uh, berehat sebentar okay. kita akan sambung lepas ni uh, kita akan bercakap tentang bagaimana uh, pembelajaran dan pengajaran berlangsung ketika pandemik dan ketika sekarang oh. ni uh, teruskan uh, bersama kami di sesi podcast bosan This is a mari podcast di podcast Bosan. saya Hafiz dan bersama saya adalah Shukri Muhammad beliau merupakan penyelia program bagi Kids Tech Center sebuah pusat yang memberi boleh saya katakan pendidikan untuk coding buat pelajar buat individu ataupun pelajar dari 5 tahun sampai 5 tahun sehingga ke sekolah menengah ha, yes, level betul. lah dari segi tahap tu jadi sebelum Uh, kita berehat tadi, kita bercakap tentang uh, bagaimana uh, Kids Tech Center ditubuhkan uh, visi dan misi dan bagaimana uh, pembelajaran coding itu dilakukan namun saya saya, saya, saya uh, kita lihat semula, kita imbas, imbas semula sebelum uh, rehat tadi, ada bercakap tentang pada ta pada tarikh 1 Disember 2019 Kids Tech Center <laughs> dilancarkan dan kita tahu uh, uh, apa yang telah berlaku Uh, pada Mac 2020, uh, pandemik telah melanda uh, negara Malaysia seluruh dunia malah. Bagaimana pandemik memberi impak kepada uh, Kids Tech Center? Okey, uh, kalau nak kata pandemik daripada tarikh 1 hari bulan 12 2019 Bermula pandemik tu pada Disember 2019 saya think. Baru, ah, betul, uh, betul, yes. betul. Tapi March waktu lah mula March, PKP yes. kan. Uh, so kebetulan kita dapat operasi lebih kurang dalam 2 bulan lebih. Uh -huh. And after that, uh, selepas tu ada PKP lah. Hmm. March. Uh, okay, waktu sewaktu so PK, PKP ataupun waktu kita kena kata stay at home. So tak boleh keluar aktiviti semua. Mostly apa yang kita buat di kita Center. Uh, kita craft program tu kepada online. Okay. yang mana uh, physical tak boleh buat so kita buat online dan bila nak pergi online ni dia punya challenge dia kebanyakan uh, pelajar uh, waktu uh, dia belajar di KTC kita yang provide semua uh, robot komputer uh, track and all the module semua uh, tu kita provide so bila nak buat kat rumah so memang pelajar tak adalah semua all the yang uh, uh, alat bantu untuk uh, belajar robot tu so kita hantar so tapi kita tak dapat nak adakan program kepada yang baru news Yang newbie lah maksudnya pendaftar baru sebab kalau yang bata baru ni kita nak kena ajar satu persatu dan mungkin dia punya kata apa basic dia tu tak apa tak ada kata tak ada lagi so baikkan kita continue pada student-student waktu okay. tu yang dah current dah ada ya, yang dah, kita, ada, basic dah kan. ada basic so kita baikkan kita continue dengan kita hantar komputer dan juga robot dan juga uh, dia punya track untuk gerakkan oh, robot track tu, tu pun hantar sekali, kita hantar sekali. <laughs> sebab track tu adalah task dia So dia kena dia akan dekat rumah nanti dia akan create lah dia, dia ada kita bagi modul tas dia tu dia akan buat halangan kena pusing kat mana semua. Ha. So kita bagi dekat dia. So bila kita hantar tu kita akan buat online lah mesti kita semua ikan semua buat online. Masuk kita akan ada Bagaimana session. Bagaimana dia punya respon tu adakah macam saya saya imagine of course face to face secara bersemuka memang senang apa-apa terus tanya bagaimana yes. pula dengan online ni dia punya uh, online ni challenge dia adalah untuk maintain the focus of student ah. pelajar tu sendiri <laughs> <laughs> bila dia lah dekat rumah ni kalau ada juga apa parents tu kena kata apa guide sikit, kena lah. Guide sikit lah parents <laughs> tu kena guide dan care, parents tu kena bantu sikit cumanya ada uh, bila dekat rumah ni focus dia hilang ada certain time focus dia hilang sekejap and after that continue dia focus dia hilang bukan sebab dia ni bila task tu dia tak boleh complete Ah. So di, buat tiga kali eh, Kenapa Kenapa tadi ah, Dia macam kalau Sebab tak ada Tak ada orang Monitor yes, kan, aa. Aa. So kita Cumanya bila, Even tu kita buat visi, aa, Online pun Kita still one to one kita Oh still, still one to one One to one, ha? one, -to -one. oh, okay. So, kita bukan online Dalam satu online tu ada bukan, dua, bukan satu session yes, kelas. Aa, ramai bukan ramai. satu oh, session bagus. tu ha, ha. Kita buat one to one Sebab kita faham Bila kita buat Katalah satu session tu Ada lima Tiga orang atau lima orang, tiga orang untuk kita nak kontrol ah, ha, orang. problem seorang ni, problem ha. seorang ni, problem seorang ni. Sagi yang ni, okey tunggu sekejap lah yang ni pula. Tunggu sekejap. Ah ha, so dia punya kata apa? Dia punya fokus tu yang ni kena tunggu dia kadang-kadang ah, -kadang, ha, pelajar ni dia kadang-kadang kanak -kadang -kadang ni dia tak dia kata sabar dia tu tak macam kita. Ah. Ha. Dia kata ah ha, so kita dia tutup dia tutup dia tutup, dia tutup <laughs> kamera. <laughs> Habis lah, game over. Ah ha, game <laughs> over lah. So kita memang kita one to one. Online still on one to one. So kita bagi dia laptop, kita bagi semua, kita bagi tas, kita, kita kan guide dia. Okay, mula kita bagi guide. Okay, dia kena buat task ni. Sample. Dia buat sample. Based on that sample, kita akan buat task lain yang lebih kurang dengan sample. So, dia akan buat. So, dia akan program dulu. Kita tengok program dia. Kita check. Kita kata, okay. Program ni, okay. Kita tak kata betul. Okay, test dulu. Sebab hmm. dia kena test baru dia tahu program betul ke tak. So, hmm. dia akan download dalam robot. Dia akan test. So, bila dia test, dia kata, eh, oh, salah lah. So, kita tanya, okay, salah dekat mana? So, dia automatic dia akan fikir, oh, dekat sini rupanya. Ha, so, dia akan buat. So, dia akan, uh, dia, dia akan dia punya... Dia akan halakan webcam tu... Ke ala robot gerak Kita akan tengok lah... Hmm. So dia buat... Semua tu... Okay dah complete... Ada setengah tu yang follow follow... Okay lah... Ada setengah tu yang macam... Take time... Kadang-kadang untuk complete... Satu task... Satu... Session tu boleh complete... Dua-tiga task... Kadang satu atau dua task je... Bergantung pada mood dia lah... Hmm. So... <laughs> on our team... Memang... Kita punya team panggil sensei... Sensei kita memang akan... Orang kata apa... Ah, uh, ambil hati Play around Kata okay wait, Why not you try this one Bagi tip occasion okay, ni Dia try buat So orang kata apa More towards kena In deep lah Dengan Aa. student tu uh, Kalau tak Orang kata apa Banyak lost focus lah masih Uh. Kan, kan. Uh, So, so ber berapa uh, Banyak sensei Atau pun guru Yang ada dalam Kit stack sensei uh, Dekat kita Kita ada Kalau ikut sensei Yang biasa kita pakai Kita ada 10 hmm. Tapi yang Selalu run dekat uh, KTC ada 5 orang So bergantung pada uh, pelajar tu sendiri lah. So cumanya kalau kita ada basic, uh, ada advanced, atau intermediate. So yang advanced sekarang ni ada lebih kurang dalam uh, 10, 10 orang. So yang biasanya uh, every year uh, macam tahun 2019, eh, sorry 2020, 2021 tak ada yang kita hantar pergi Jepun lah. Uh, untuk kompetisi pandemik kan. Ah, pandemi uh, kan? kan? Uh, so yang mana kita biasa kita kan ambil advanced. So kita hantar wakil Malaysia pergi Jepun. So sekarang ni yang advance mereka bila dia orang dah complete sebab kita punya level daripada basic, beginner, intermediate pergi pada Evan dia dah, bila dia dah graduate so kita akan forward kita akan bring forward to the next level ha. so next level dia bila dia dah pandai si language kita akan pergi pada Arduino kita akan pergi pada buat projek dengan Microbit akan pergi pada masalah Apito okay. ada program-program lain so kita akan bagi di projek basis so ada program-program lain yang kita akan masukkan untuk yang mana ada juga kita buat program drone. Okay. Kita minta dia program drone. So dia dah tahu dah basic. So dia after the graduate tu dia akan pergi next next step. Ah, so Cukup menarik sebenarnya uh, perkara tu. <laughs> tapi uh, so, soalannya di sini ialah uh, bila pandemik uh, landa kan. Uh, dan saya faham uh, Kids Tech Center ni walaupun education tapi dia tak, tak sama macam sekolah dan yes. sebagainya. Uh, apa macam mana masa depan untuk uh, Kids tech center ni macam mana kita nak teruskan sebab saya faham kekangan cikgu-cikgu uh, untuk ajar one by one kan bermanna you dah reduce capacity untuk terima lebih banyak student macam uh, mana nak terima lebih banyak student ataupun nak nak teruskan uh, op operation macam sebelum pra pandemic uh, sekarang ni ya uh, bila kita kita sebenarnya waktu daripada march uh, means kita buka sekejap during dia yeah. pergi buka sekejap kita tutup balik kita buka sekejap so kita starting dalam ah uh, bulan lepas dua bulan lepas during yang dia kata boleh start on the physical loh hmm. uh, kita memang dekat kita center ni sebenarnya kalau dia pergi ke center kita ada banyak kita craft program kita boleh custom program so kita tak straight kalau program ni hanya ini tak oh, even okay. though kita punya kita ajar yang program dojo yang daripada Japan modul ni pun sebenarnya kita boleh custom maksud kita boleh buat uh, ada task-task lain ada projek-projek lain dan bila looking at kita sebenarnya kalau kita fokus pada satu sebenarnya dekat uh, kita center ni kita ada program yang cakap tadi ada arduino uh -huh. kita ada microbit kita ada apa tinkercad tinkercad kita ada 3D printer punya area kita, kita ada untuk apito maksudnya the concept build up and also that you can program uh -huh. so dan kita masukkan lagi untuk uh, maksudnya kita since kita punya banyak kita punya base adalah on japanese Japan. So kita masukkan Japanese language juga. Untuk kita ajar. So. Uh, cumanya sekarang ni. Uh, ada juga. Kalau kita tengok. Sama ada physical ataupun online. Tapi. All the item yang kita program ni. Kita boleh custom. Kalau dia, dia nak pergi physical boleh. Nak pergi online pun boleh. Okay. Uh, so. Dia sebenarnya. Uh, kita orang kata apa. Kita dah be prepared. Anytime. Adapt anytime. Lah. anytime adapt ke, lah. ha, dah adapt. dah anytime akan happen lah. Kita nak kejar. Kita tak tahu mungkin in future lepas ni. Tiba-tiba dah kena tak boleh uh, physical apa uh, punya operation so kita kena, kena buat online hmm. so kita akan custom pergi online lah tapi still kita punya target kita tak even though kita try nak buat group punya session memang tak dapat memang kena buat one by hmm. one, <laughs> one, by one. <laughs> ok bila cakap pasal one by one ni uh, saya tengah terfikir lagi kita tahu sebelum ni memang uh, saya kira kerajaan dah berapa kali cakap tentang uh, memasukkan coding sebagai uh, subjek dan sebagainya Uh, dan saya rasa memang memang tak adil lah untuk dapatkan uh, pandangan <laughs> syukri. <laughs> Tapi yeah. saya nak tahu juga macam mana sebagai sebagai someone yang terlibat dalam uh, pengajaran dan pembelajaran coding untuk anak-anak uh, kita yang berumur seawal usia lima tahun. Macam mana sebenarnya men ah, macam mana kita nak buat adaptasikan dalam dalam uh, rangka kerja sekolah itu sendiri? macam mana uh, subjek coding ni boleh dibuat uh, dia kalau ikut sebenarnya even karya kita pun dah sekarang ni memang betul-betul promote kan untuk STEM dia ada sama ada STEM atau STEAM atau Aha. ditambah A lah Arts Science, Technology, Engineering Arts, Mathematics ataupun Science, Technology, Engineering Mathematics, Mathematics. Mathematics. Uh, sebenarnya pada saya rasa dah lama benda ni yang di apa di untuk ni. Even though kita pun ada kita ada buat pro program banyak kita buat program dengan bersama dengan CIMB Foundation hmm. dengan uh, mitra apa unit transformasi kaum India bawa hmm. bawah apa Jabatan Paduan Negara. Yang mana sebenarnya dekat sekolah dah ada. Cuma nya bila bila bercerita pasal robot, bercerita pasal coding, uh, dia melibatkan komputer dan melibatkan robot. Kos. So untuk satu sekolah ataupun satu institusi pendidikan tu untuk ada robot dan setiap seorang kanak-kanak atau ada pelajar ya. tu ada untuk dia belajar uh, saya rasa mungkin dia kata apa susah sikit lah. Uh, so that's why kalau kita pun on our initiative pun kita bila kita uh, kita dapat kolaborasi dengan Sandy Foundation dia bila kita pergi kita ada buat dah buat program di Langkawi kita buat di Melaka kita dah buat di Pahang kita buat di Selangor yang mana kita fokus pada pelajar-pelajar yang terpinggi yang tak dapat dan merasa nak program ke robot ni maksudnya kalau kat sekolah tu kalau ada kelab robot tu dia dah ada dah tim ni lah so yang lain-lain tu hanya oh ada ada tim anda. <laughs> ha. so kita pergi kita pergi sekolah langkawi kita buat lebih kurang dalam 3 biji sekolah setiap sekolah hantar 6 orang so kita dia belajar dan dia kodin sendiri so dekat situ mengatakan apa dia dapat kau orang dia dapat pengalaman yang oh lepas ni coding macam ni dan kita pergi kita buat sekolah rendah di Pahang sekolah di Melaka dengan apa unit transformasi kaum India dekat kita buat dekat Putrajaya kita buat dekat Melaka dan Pahang pun golongan-golongan B40 maksudnya yang memang kalau nak hantar anak pergi belajar coding atau komputer robot ni memang mungkin tak mampu So, orang apa, kita pergi sana atas orang apa, that's why inisiatif pada Kementerian Padang juga, inisiatif pada government juga. Sebenarnya, benda tu dah dipromot cumanya mungkin dari segi kos lah. Dan sekarang ni pun, ramai ibu bapa dah nampak kepentingan belajar berkenaan pengatur cara komputer ni. Waktu dulu mungkin ramai yang macam jadi nak jadi sign komputer ke, nak punya ni kan. Ha. Sekarang ni, even though pun kadang-kadang ada setengah tu dah pandai dah buat game. Ah, mestilah tu dah pandai dah program assistant. Cumannya yang paling penting adalah kita nak dorong kanak-kanak tu belajar tu ke mana. Adakah sekadar pengguna ataupun orang yang membuat untuk digunakan? Hmm. Ah, itu yang sebenarnya yang kita nak dorong. So that's why kalau kita tengok uh, pembelajaran coding ni future dia jauh. Hmm. Even though kalau uh, dia dapat buat apa satu benda yang dia boleh promote ataupun dia boleh marketkan apa kadang-kadang uh, kita nampak simple apa apa mudah je tapi sebenarnya dia ada value dia sendiri so that's why even though sekarang ni pun kita baru habis Minggu Sain Negara dalam Minggu Sain Negara banyak dipromosikan berkenaan robotik coding semua tu so memang saya rasa hala tuju kerajaan sekarang memang dia dah fokus pada tu cumanya masyarakat dah nampak bila nak pergi tu kena sama-sama dah mungkin that's why kita center as a private initiative kita try to bersama-sama untuk apa follow the direction. Ha, ha, so try untuk, to meet the demand. Ha. Sebab demand tu dah ada. Ha. Kata masyarakat pun dah nampak. Kerajaan pun memang dah bring forward untuk nampakkan benda tu. So kita example, support lah the initiative. That's why kita ada partner kita buat dengan apa yayasan kita buat ni. Program-program yang mana kalau dekat bandar ni tak ada masalah. Ha, luar bandar mungkin nak tengok komputer tu pun pergi cyber cafe ha. Ha, ataupun sekarang just mobile even though through mobile pun dah boleh program dia boleh buat coding dah hmm. ha, so, ada app dia ha, ada app dia so kita nak sebenarnya bila kita ada, bila uh, pelajar kat luar sana dah tahu apa itu coding dan apa hmm. dia boleh buat dengan coding itu yang best point sebab kita tak nak dia sekadar uh, tahu main game hmm. tapi dia tak tahu macam mana nak create really. game so kalau kata dia tahu macam mana nak buat game dan dia tahu macam nak gerakkan robot sebenarnya macam yang kalau yang waktu uh, dulu kita join uh, Kuala Lumpur Engineering Science Fair. Dia dah ada pertandingan robot, dia ada creativity DIY robot yang macam contohlah nak buat robot tu buang sampah ke. Ha. Uh, terus projek-projek base macam tu yang sebenarnya kita boleh initiate pada pelajar untuk dia fikir dan dia buat. Hmm. Tapi untuk dia fikir buat tu kena ada guide lah macam contoh nak kena ada guide apa-apa, uh, itu coding, nak hmm. kena explain. So that's why yang dekat kita center ni kita terapkan benda-benda macam tu. Mungkin dia belajar basic. From, the basic to the trigger to the advance. Uh, itu sebenarnya yang kita jalankan sekarang lah. Welllah, kita harapkan uh, masa depan pembelajaran pengatur caraan komputer ya betul itu, itu ya, sebenarnya perkataan yang dipatut digunakan kan? Haa. atau coding terima kasih banyak-banyak Syukri kerana sudi uh, berkongsi bersama kami uh, itu dia Syukri Muhammad uh, beliau adalah penyelia program untuk uh, Kids Tech Center Uh, sekian saja buat sesi uh, podcast bosan kali ini. Jika anda terlepas mana-mana bahagian uh, sesi podcast ini, anda boleh dapatkannya di mana-mana aplikasi yang menawarkan podcast seperti Spotify, Google uh, Podcast dan juga Apple Podcast. Sekian saja. Assalamualaikum. This is a Mari podcast.